Sukan Powerboat. Inilah pentas perlumbaan bot laju berkuasa tinggi yang penuh aksi dan menebarkan. Biasanya berlangsung di sungai, tasik mahupun lautan terbuka. Perlumbaan ini menuntut ketangkasan, kemahiran mengawal bot, kepantasan membuat gerakan serta strategi tempat untuk menewaskan lawan. Perlumbaan powerboat dibahagikan mengikut kelas daripada enjin kecil sehingga enjin berkuasa tinggi yang mampu memecah deruan angin di permukaan air. Acara utama selalunya menjadi tumpuan adalah Formula 3 atau SST60 yang menampilkan bot berteknologi canggih dipandu oleh pelumba berpengalaman. Menariknya, kebanyakan bot laju ini diimport khas dari luar negara, menjadikan perlumbaan lebih eksklusif, sengit dan penuh prestij. Perbezaan yang bot sikit tu SST60, kuasa kudanya besar lagi. Yang sikit tu is 45 SST, power boatnya kecil lagi enjinnya. Tu selalunya dilumbakan di situ lah, di Hull Sarawak dan Brunei. Is mostly kategori tu dengan tu lah. So, this one is not local made boat lah, is import boat. Banyaknya pun durability lah kata kita, taraf ketahanannya. Let's say you melombak tahun akhir itu lah. So after the race, you simpan kan. Kita nak keringkan dia semua. But next time you turun, you want to test, dia dah macam repok kata kita. Too dry, and it absorb water, dia berlubang, pecah. So that is the only difference between local boat and imported. Kadris Brothers, figura yang tidak asing dalam sukan air powerboat di Malaysia, sering mewakili negara dalam perlumbaan powerboat yang melibatkan pelbagai kategori serta kelas yang berbeza termasuk Formula 3. Currently in Sarawak, we are racing all classes in. For us, we are racing in the big boats, which is the Formula 3000, similar to the Formula 2 and Formula 1 in the whole world. But this where I'm sitting on right now is Formula 4 in the world class. But in Borneo, we are racing Formula 3, which is called the Tunnel Hull. Pencapaian membanggakan. Paling tinggi, kami dapat tempat kedua di Qatar. Time ya, banyak orang ingat kejadian MH370. Pada masa yang sama kami orang pergi. And then kami orang dedicate kemenangan kami orang kepada semua tidak MH370. Time yang ngembat tim Malaysia, kami dua abang kami dua menang fight habis-habis. Setiap powerboat ini dibina dengan ketelitian. Kokpit pula direka khas tertutup, kukuh dan dilengkapi sistem keselamatan bagi melindungi pelumba. Dalam sebuah F3 boat ataupun SST60, okey, di tangan kami tu banyak button lah untuk pakai bila kita nak boat jalannya melunga ataupun hidungnya naik, tekan untuk naik, and then tu levelnya kita tekan tu. So tuknya pun level kita naik turunnya semua situ. This is up, this is down, this is the safe line, neutral. And then tuk nama Micron, kami pun data logger. Dalam tuk kita dapat nangga RPM, lap time, water temperature, semua ada dalam tuk. Soalnya basically semua data lah di dalam laptop, kami akan bacakannya. And then steering tu macam kita nangga kereta F1, apabila kita perlu keluar, kita just buka masuk aja. Okay. In case of emergency, kalau kita nangga cerita F1 yang masuk sekali, so apabila kita nak keluar, tarik, lepas semua sekali. Soalnya tujuan untuk safety, sebab bila kita driving, kita ditahan dalam. Bila kita kena ombak ke gelombang, kita stay in one place, and in case crash, dia nolong kita. So kita siapkan rantok atau tercampak keluar. Selain kelajuan, keselamatan adalah keutamaan. Setiap pelumba wajib memakai jaket keselamatan, topi keledar, selain bot turut dilengkapi tangki oksigen di kokpit. Pemilihan warna yang terang seperti warna jingga juga memainkan peranan penting bagi memudahkan pasukan penyelamat mengesan pelumba dengan cepat sekiranya berlaku kemalangan di permukaan air. Di tangan kami itu ada safety jacket. Kami letak safety capsule jacketnya pakai kena suit, kena one piece seluar dengan baju.
dimasuk, zip up, and then color mesti orange. Reason is bila perlu safety keluar dan rescue, dan yang lari kita keluar, wajib ada. And then dekat kaki kami orang tu nama spare air, oxygen tank. Sebab apabila in case of incident or accident, Datuk menyelamat nyawa kita. So what happen is tu bila kita dalam boat, this one plug connect ke helmet. Bila kami orang dalam in case-nya terbalit atau apa, tu lah pakai kami orang bernafas. Walaunya boleh bertahan at least 5 minutes. Sukan lasak sering dikaitkan dengan kaum lelaki. Namun, Jenny Christine Lunti tampil mencabar stereotip itu. Minat mendalam terhadap sukan air, khususnya powerboat, menjadi pendorong utama hingga beliau diberi peluang mengemudi jentera berkelajuan tinggi powerboat Formula 3 di Kuantan, Pahang. Keberanian dan semangatnya membuktikan wanita juga mampu menguasai arena sukan lasak bertaraf dunia. Pengalaman berlumba dalam dunia powerboat, recently saya diberi peluang untuk jadi driver untuk F3000 mewakili Fernandez Racing Team di Kuantan, Pahang, sempena Pesta Kuantan 188 2025. Yang mendorong saya dalam sukan powerboat ni sebenarnya diri saya sendiri, sebab saya memang jenis yang suka benda yang kasar, lasak, yang macam mencabar dari segi fizikal dan mental jugalah. So, memang kalau boleh memang dari diri saya sendiri yang mendorong diri sendiri untuk terlibat dengan dunia powerboat. Di atas air, latihan konsisten adalah kunci untuk memastikan pelumba sentiasa fokus. Namun, fokus itu boleh goyah bila cuaca mula berubah dan enjin pula memberi cabaran. Inilah detik yang benar-benar menguji ketahanan minda dan semangat seorang pelumba. So, apabila kita ada fitness yang baik, dengan latihan-latihan tersebut, kita akan lebih fokus dan lebih cemerlang dalam perlombaan. Cuaca, yes, let me give you an example. While me and my younger brother, Boy Kadri, we raced in Doha, humidity dia tak seberapa, dia panas tapi tak berapa humid. Tapi kalau di Malaysia ni, kita humidity dia tinggi, di mana kita dalam kokpit ni, kalau nak tunggu standby, dia berpeluh tu sama dengan sauna. Itu untuk driver, where your focus on the starting is usually boleh kacau lah kalau kita tak fokus, kalau tak berapa fit. And the other one is engine. The type of mixture of oil and the mixture of fuel that you're going to use during that race day akan terjejas jika temperature mendadak naik atau jikalau hujan. Sarike Sarawak kembali bergema dengan deruman enjin selepas hampir sedekad menyepi. Kali ini, semangat peminat sukan air dan keunikan lokasi menjadi pemangkin membawa pelumba powerboat kembali mewarnai sungai ikonik ini. Detik yang dinanti kini kembali mencabar kelajuan dan keberanian. Kali terakhir kita mengadakan powerboat race di Sarike ialah 2015 dan kita anjurkan sekali lagi setelah sekian lama, dan ini saya percaya hasil daripada maklum balas yang kita terima daripada orang ramai dan mereka menginginkan kita menganjurkan aktiviti sebegini di Sarike. Jadi mengambil kira peminat power race di Sarike dan juga pengunjung-pengunjung yang datang, maka kali ini kita menganjurkan sekali lagi setelah sekian lama, sebab saya percaya kawasan perairan di waterfront Sarike ini amat sesuai sekali untuk aktiviti ini, dan dikatakan ianya luas dan ianya selamat untuk mengadakan aktiviti ini. Dan saya kira permintaan orang ramai inilah yang menjadi pendorong kepada kita untuk mengadakan power race untuk tahun 2025. Kembalikan harap dapat memuaskan semua hati orang, and then hopefully aksi pada kali itu memberi kepuasan lah kepada peminat-peminat powerboat. Setiap percikan air bukan sekadar riak di permukaan,
tapi kisah perjuangan yang tidak pernah padam. Setiap deruman enjin, tanda keberanian yang bergetarkan jiwa. Inilah sukan air, menghadirkan cabaran, diiringi semangat yang terus hidup dan dekat di hati masyarakat. Nampak juga sambutan orang ramai, yang publik. Memang begitu ramai sekali. Saya begitu terharu dengan sambutan yang begitu meriah sekali. Sebab mereka tidak peduli panas terik pun mereka sanggup berdiri melihat lomba bawah bot kita pada hari ini. Cabaran datang silih berganti. Namun, sokongan keluarga dan kerjasama pasukan menjadi kekuatan yang mendorong pelumba berjuang sehingga ke garisan penamat. Tahun 2004, masa lomba limbang. Masa saya Abang Mek terlibat dalam kemalangan, jadi nyasi selamat lah. Hanya terkobat. So, masa saya kami lomba juga. So, bila nangga selalu nangga orang lain, bila nangga kejadian dia kena ke diimpun. So, yalah, momen yang si best lah. Ya benda ya, tapi bak kata butir, life goes on. Racing is about professional. Mun kami yang berhenti pun nya si je mau, karena tu pun atas minat diimpun and family. So that's why sampai ke itu lah, walaupun momen-momen tersebut wujud, but we keep strong and go forward. Perasaan gembira karena kru-kru memberi kerjasama yang cukup untuk memastikan kemenangan, dan terima kasih kepada serikaya juga membenarkan kami berlomba lagi dalam tahun ini. Saya tim berasal dari Brunei Darussalam. Saya telah terlibat dalam Formula 3 Powerboat sejak dari tahun 2019. Saya menggantikan ayah saya yang telah terlibat dalam Powerboat sudah lama, tapi ayah saya sudah pencen. Jadi saya lah meneruskan untuk generasi seterusnya. Semua tim lah menghadap yang benda yang sama lah, mengharapkan kemenangan atas usaha selama itu. That comes from my dad and also my other radio man, Mr. Don. I always tell him, lumba ke ini? And he says like this: yesterday was training, tomorrow is another day, today is race day, so let's just do it. Sarike bergema dengan deru adrenalin. Di atas rajang, semangat dan keberanian meluncur membelah arus.